Okey, baik. Hai, Assalamualaikum. Kembali lagi kita ke siri webinar program santai-santai cuti sekolah. Jadi hari ini dah apa sesi yang kelima ya. Dah sesi kelima, kita dah jalankan dua hari. Sesi satu, dua pada hari Isnin. Kemudian tiga, empat pada hari Selasa. Dan hari ini hari Rabu, kita mula dengan sesi lima dan petang nanti ada sesi keenam. Jadi salam sejahtera dan selamat datang saya ucapkan kepada guru, murid dan mungkin ada juga ibu bapa yang dapat join bersama kami pada hari ini di siri webinar program santai-santai cuti sekolah anjuran bersama Cytron Technologies dan Cikgu Get Certified dengan sokongan sektor sumber teknologi pendidikan Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Okey. Saya Idris, merupakan moderator bagi sesi webinar pada hari ini. Okey, ini adalah kali kedua. Kali kedua saya jadi moderator. Yang pertama masa sesi kedua berkenaan dengan RBT apa tu? Maker Uno kit. Okey, jadi lagi sekali. So, pada hari ini kita akan buat perkongsian tentang aplikasi reka bentuk teknologi kejuruteraan menggunakan kit solar RBT. Okey, topik ni sebenarnya sebelum yang kita dah kongsikan apa yang menggunakan yang pengaturcaraan tu. Yang ni topik sebelum unit 2 untuk buku teks sekolah kebangsaan lah. Kita tahu kita ada juga SJKC dan juga SJKT. Tapi kedua-duanya juga ada menggunakan solar. Okey, jadi bersama hari ini pembentang adalah Puan Atifah Soat dan juga Encik Adrian Teo. Okey, keperluan latihan. Cikgu-cikgu ataupun murid-murid, ibu bapa perlukan komputer ataupun laptop. Sebaiknya untuk sesi ini sebab dia tidak melibatkan apa-apa software ataupun pengaturcaraan, jadi satu skrin pun dah cukuplah. Seperti saranan saya sebelum ni, menggunakan dua skrin lebih selesa kalau ia melibatkan software. Jadi kita mudah nak ikut. Kemudian capaian internet yang stabil. Ini semestinya sebab kita dalam apa era norma baharu ni, kita belajar semua melalui internet. Jadi doakan kita punya sesi ni pun internetnya baiklah. Stabil sepanjang perkongsian sampai habis ya. Kemudian kit solar RBT. Yang ini pilihan, tapi kalau nak ikut sekali turut serta buat hands on semasa perkongsian ni perlu adalah. Okey, kita akan tunjuk step by step dan caranya tidak susah, memang menyeronokkan lah. Ini adalah peringatan mesra. Jika terdapat pertanyaan, kalau cikgu nak tanya apa-apa boleh tulis di ruangan live chat di YouTube, ada di sebelah kanan tu, tulis saja. Sekarang ni pun dah ada banyak cikgu-cikgu dah tulis. Selamat pagi semua. Assalamualaikum. Okey, terima kasih ya cikgu semua yang sertai kali ni. Kemudian sesi Q&A juga akan dibuka pada 10 minit terakhir sesi webinar. Pautan borang kehadiran akan diberi dan dijawab oleh peserta di akhir sesi webinar. Okey, dah hujung nanti baru kita akan berikan pautan borang borang kehadiran. Kemudian rekod SPL KPM bagi peserta, guru atau pegawai KPM akan direkodkan secara manual oleh pihak urus setia berdasarkan kepada nombor kad pengenalan yang diisi dalam borang kehadiran. Jadi peringatan supaya isi borang tu tulis betul-betul nombor kad pengenalan dan juga email. Kalau boleh double check, triple check, check banyak kalilah. Okay, sebab kita banyak terima kesilapan semasa menulis nombor kad pengenalan dan juga email. Okey, baik. So sekarang kita akan kita berkenalan dulu. Walaupun sebenarnya dah jumpa sebelum ni kan. Okey. Puan Atifah Suat dan juga Encik Adrian Teo. Okey, apa khabar? Baik. Baik, sihat-sihat. Ha. So untuk topik kali ni kita perlu tanya cuaca. Cuaca baik tak? Sebab kita perlukan cahaya matahari ya, sebab solar kan. So kita harap macam tempat saya ni agak mendung sikit lah.
So kita tengok nanti macam mana untuk kita boleh demo menggunakan apa solar dan semestinya melibatkan cahaya matahari, itu yang terbaik lah. Okay, jadi macam mana Puan Suat dah bersedia dan Cik Adrian? Ya. Yeah. Okay. Okay, dah bersedia. So tanpa melengahkan masa, saya pas ke Puan Suat dan Cik Adrian untuk membentangkan untuk perkongsian kali ini. Dipersilakan. Okay, assalamualaikum semua. Saya harap semua dalam keadaan sihat eh. Harap pagi ni cuaca pun mendung, sejuk, sedap ni kan. Tapi saya berharap adalah cahaya matahari supaya nanti JK boleh lakukan demo dengan baik eh. Kejap lagi. Sebab kita ada satu perkongsian yang sangat menarik tentang tenaga solar eh. Sebab kita dapat tahu yang macam Cik Idris cakapkan tadi, tenaga solar ni ada dalam subjek RBT, tapi dalam yang awal-awal lah, yang hari tu kita buat masa hari Senin tu, chapter yang dah seterusnya. Yang ni chapter yang sebelum tu tentang tenaga solar. Jadi saya akan kongsikan apa yang saya tahulah tentang tenaga solar pada hari ini bersama dengan Cik Adrian. Okay. Jadi tenaga solar ini isi gadungan yang kita akan sama-sama kongsikan pada hari ini. Kita akan tahu tentang tenaga boleh baharu, pengenalan tentang tenaga solar, kebaikan tenaga solar, kekurangan tenaga solar. Lepas tu kita ada demo projek. Lepas tu kita akan cakap juga sedikit tentang tenaga angin sebab dia macam ada kaitan sikit. Dan juga kita akan adakan sesi soal jawab 10 minit pada masa akhir nantilah. Okey, tapi kalau ada apa-apa soalan boleh je tanya semasa sesi ni tengah berjalan eh. Jangan segan dengan silu. Apa, just tanya je kalau ada apa-apa soalan. Okey. Okey, jadi tenaga boleh baharu. Apa itu tenaga boleh baharu? Okey, tenaga boleh baharu ni adalah tenaga yang dijanakan daripada sumber semula jadi secara berterusan. Contohnya matahari, air daripada empangan ataupun tenaga upaya, lepas tu angin, ombak, geotermal dan juga biojisim. Okey, yang biasa kita tahu tentang matahari, air, angin, kat Malaysia ni macam saya tak pasti ada ke, tak rasa macam tak ada. Okey, lepas tu ombak kita ada. Lepas tu geotermal dan biojisim. Okay. Angin mungkin untuk Malaysia tak cukup kuat kot sebab dia perlu satu kawasan. Yelah kadang dia kuat, hari tu baru ribut dekat Kuantan kan, kuat jadi lain pula. Betul. So selalunya untuk angin ni kita perlukan satu kawasan yang tidak berdekatan dengan perumahan lah. And then angin dia kena kuat lah untuk tolak bilah kipas tu kan. Kalau tak susah lah. So setakat ni yang Malaysia paling bagus sekali yang mana? Saya rasa air lah. Sebab kita ada banyak empangan. Air dengan matahari lah sebab kita punya apa kedudukan tu panas dan lembap kan. So memang solar untuk Malaysia memang sangat bagus lah. Okay, promote sikit. Betul. Okay, teruskan. Betul. Okay, seterusnya untuk pengenalan tentang tenaga solar. Okay, apa itu tenaga solar? Sebelum ni pernah tak nampak modul tenaga solar ni? Ada tak siapa-siapa cikgu-cikgu yang mungkin ada dekat rumah ke kan yang pasang ni apa air panas dekat bumbung biasanya ada. So, kalau pasang air panas dia pakai ni lah panel ni yang kiranya bukan pakai water heater yang pakai elektrik tu. Dia yang memang pakai solar panel. Ha, ada setengah rumah memang ada yang dah siap solar panel macam ni lah. Okay. Apa, macam mana tenaga solar ni dihasilkan? Tenaga solar dihasilkan daripada radiasi cahaya matahari. Matahari adalah sumber tenaga yang boleh dimanfaatkan dengan menggunakan panel solar. Panel solar menghasilkan tenaga dengan menyerap cahaya dari matahari dalam sel fotovoltaik yang kemudiannya mengubah tenaga tersebut menjadi elektrik. Okay, macam saya cakap tadi, kalau kata yang ada pasang water heater yang menggunakan tenaga solar dekat rumah tu. So ni adalah modul yang diletak dekat atas bumbung. Okay, lepas tu daripada situ, daripada solar panel ni, dia dah serap cahaya matahari tu dan modul tu akan mengeluarkan charge watt. Okay, dan lepas tu dia akan disimpan sama ada ke dalam bateri
dia akan disambungkan ke air panas ke kan, ataupun dia akan pergi kepada inverter lah. Kita tengoklah, tapi yang kalau air panas tu dia kita gunakan untuk air panas je lah, bukan kita guna untuk keperluan rumah lah. Dia tak jadi elektrik untuk apa, peti ais, TV tu tak lah. Dia lebih kepada modul untuk air panas je lah. Kalau okay, dapat tengok dekat situ pun dia ada yang bateri, selepas keluar bateri tu dia adalah beban DC kan. DC ni arus terus, dan yang untuk inverter adalah beban AC, arus ulang alik. Jadi kalau kita guna dekat rumah, kita punya peralatan rumah boleh dikatakan kesemuanya adalah arus ulang alik. Apa untuk contohnya lampu, kipas kita, aircon. Itu sebab kita perlukan inverter tu untuk peralatan rumah kita lah. Nah, kalau yang DC tu peralatan rumah tu agak kurang sikit digunakan, tapi ada sesetengah lah yang kita menggunakan DC. Contohnya apa ya DC? Paling senang, paling senang lah. Macam apa, power bank charge handphone. Itu DC. Power bank tu charge handphone lah. Tapi selalunya DC kerana apa, voltan dia rendah sikit lah. So ada beberapa, dia kat sini gambar rajah tu dia tunjuk lah beberapa apa, kiranya apa, beberapa case lah, beberapa contoh untuk DC dan juga AC. Okay. Dekat sini ada tak, ada yang cikgu tanya. Cikgu Eda Azlinda, kalau musim hujan nanti untuk air panas tak dapat digunakan lah ya? Saya tak pasti, tapi dekat rumah abang saya dulu, dia ada pasang lah dia punya solar panel tu. Tapi masa musim hujan still ada, sebab dia simpan charge apa, mungkin ada bateri matahari tu dalam bateri dia simpan. Dia ada satu panel macam besar sangat, macam saya rasa macam lebih kurang saiz saya, yang terbaring di atas apa, atap bumbu rumah tu. Selain daripada solar panel yang besar tu, dia ada satu lagi yang memang simpan dan charge untuk salurkan elektrik. Kiranya walaupun hujan, kalau bateri tu masih ada charge, bolehlah kita menggunakan air panas. Walaupun kiranya, tak ada matahari. Kiranya solar tu bantu untuk charge bateri tu lah. So tenaga betul, still betul daripada bateri, tapi dia bantu untuk charge bateri tu. Betul, okay, betul. Okay, teruskan. Okay, seterusnya. Okay, jadi hari ni kita akan ada sedikit demo menggunakan RBT solar kit. Okay, yang kita akan mulakan dengan solar kit light di sebelah kiri ni yang warna merah ni. Okey, lepas tu baru kita akan buat solar kit yang pen. Okey, Cik Adrian dah sedia ke untuk demo? Jap, sebelum tu ada apa-apa, kenapa ada dua kit eh? Satu light dan satu juga fan. Ada apa-apa spesifik ke? Sebab yang saya dapat maklumat katanya ada satu sekolah guna light je, satu lagi guna fan. Sebab tu kita buat ada dua kit lah. Untuk sekolah kebangsaan, kalau cikgu tengok dalam buku teks dia menggunakan fan kan, betul tak Encik Idris? Ya, yeah, so untuk sekolah kebangsaan. Saya share. Yes, dia sekolah actually kebangsaan kami ni ikut dia punya projek lah. Ya, ya. Ni. Boleh besarkan tak? Besarkan. Zoom. Zoom. Zoom masuk. So dalam chapter. Okay, besar tak? Tak besar lagi. Cukup. Okay. So, untuk sekolah kebangsaan, the project untuk solar kit fan sekolah kebangsaan yang guna kipas. Okay. Dan then lagi satu kit untuk apa, SJKC ataupun SJKT kan, dia ada gunakan. Ini sekolah SJKT kami. Dia guna dua-dua, dia guna LED dan kipas. Oh, okey. So yang ini LED. Okay. LED dan kipas untuk SJKT. So dalam projek satu solar project kit fan. Nah, yang ini.
Okay, boleh nampak dia retik. So dalam kit project 1, package 1 dia ada LED juga. Tapi dia tak ada rechargeable battery. Dan package 2 solar project kit light yang tu untuk SJKC lah. Sebab China, sebab dia project dalam buku teks solely focus dalam guna LED. Dan dia ada rechargeable battery juga. So that's why kami separate, dia ada dua package lah. So kena tengok baik-baik lah kalau nak pilih which project kit yang suitable untuk kelas. Jadi cikgu boleh check pada buku teks lah kalau sekolah kebangsaan dia gunakan yang fan punya package kit yang fan, solar fan. Kalau yang SJKT dia ada, dia gunakan untuk SJKC dia gunakan yang light, okay, ada LED. Dan SJKT dia ada dua-dua, fan dan juga LED. Jadi cikgu boleh check dulu, verify, baru cikgu decide lah nak beli yang mana. Okay, boleh teruskan. Okay, so yang penting actually this kit you tak payah guna alat-alat yang lain lah. Everything you need is inside the box lah. Okay, so first project kami akan tengok package 2 solar project kit light. Okay, sini dia ada list down dia punya component, terminal block, solar panel, switch, double sided tape, diode, battery holder, rechargeable battery dan LED. Okay, so make sure lah kalau you beli dua package, bila you nak jalankan new class, you kena tengok dulu which is the correct package before you start your class. Okay, so over here, ini baru lah. Right, when you open, you will get this dual language instruction manual. There are dual language, English and BM. Okay, for home learning, if student they are, maksudnya you not physical class, you're not having physical class, student actually boleh ikut instruction, the instruction manual ini, and then ikut sambung saja. Okay, for the whole project. Alright. Tapi bila exercise or activity dalam kelas, you boleh huraikan guna textbook lah. We encourage cikgu to ikut textbook. And then sebab activity dia sama dengan textbook. Yang penting, this instruction manual is for students who tak ada manual, tak ada textbook or tak ada guidance dan from teachers. Okay, so Instruction tu even mungkin parents nak belikan untuk anak, nak buat sendiri dekat rumah pun boleh sebenarnya. Yes, yes. Instruction tu very simple. Kit yang kita prepare pun memang very straightforward lah. Just connect. Yeah, you can see the result. Yeah, betul. So we don't expect everyone to be tahun 5 ada textbook. So tapi the age group actually is 4 years old and above can try this experiment. Jadi dia macam satu small experiment for student, for children. Okay, not necessary untuk RBT tahun 5. It can be used for different age group lah. But 0 and 3 to 3 years old not recommended lah sebab dia ada komponen kecil. So we don't recommend to use this. Okay. Itu anak surat belum boleh lagi lah. Nanti dia makan. Belum lagi. Yeah, dangerous. Okay, so if you follow the step over here, right, if you follow the step, so here is what it looks like lah. There are pictures to show you, to show your student how you should follow. So step 1, pasang panel solar pada kotak dengan dua keping pita pelekat 2 cc. So stick double sided tape your solar panel. So again, everything you need is in the box. Saya guna hot glue, saya guna soldering, right? Everything is sudah soldered, sudah. Okay, it makes it easy for you to assemble lah. So over here we have like double-sided tape for you to just assemble and then experiment immediately. Okay, so let's see lah. Right, we have solar panel. Di sini ada solar panel. The solar panel is 3 volt, 160 milliamp output. Right, 0.48 watt. Okay, solar panel tak payah solder sebab sudah solder lah.
And then because we understand that student they are sometimes dia boleh tarik wire ke, pusing-pusing wire and then it will fall off. So we did another extra precautionary step lah. The joint sudah hot glue lah. Lepas solder, we hot glue on top of the wire so that, okay, secure the wire, make sure it stays there. Okay, this is just an extra step from us. So we have solar panel, and then we have rechargeable battery. Okay, over here we have two AAA rechargeable battery. Again, right now we are doing project 2 LED. Why we have rechargeable battery is because you tak mau charge light up your LED under sun. Dia tak practical lah. Dia tak practical maksudnya bila you bring your solar panel, yeah, you put LED under the sun, you have your sun and then you have the LED. So how to make it practical, you guna rechargeable battery, charge your battery and then later on boleh guna as a lamp lah, as a torchlight. So over here, okay, let's see. Okay, inside this big pack, we have all the small component lah, component semua. So over here, we have two block terminal. This is the push type block terminal. Maksudnya tak payah guna screw. Okay, this is one simple step. Sebab if you notice last time bila KH kami guna block terminal yang ada screw kan. Betul. Susah sikit. Ya, susah sikit dan actually dia ada risiko yang lebih tinggi lah bila you screw, unscrew sampai dia screw keluar and then screw hilang. Screw keluar tu selalu dah hilang lah. Ni buang lah. So this is one step easier lah. You boleh terus pasang LED. Okay, masuk LED dan top terminal and then just connect, join saja. Okay. So again, no need any other tools using block terminal. So we have two LED, one is spare and then one is for experiment, just in case lah, alright. And then we have one diode, protective diode for the rechargeable battery to make sure and the polarity betul lah when we charge the battery. And then battery holder. One switch, switch ni sudah solder and then we already put. Senang lah, semua dah settle. Semua dah solder and then semua dah secure. Actually all the wiring sudah secure. Maksudnya when student pull, even for our 4 years old, they pull, it will still stay there. But of course lah, kami tak encourage you pull lah, okay. So everything is all secured. You tak payah risau the wire come off and then you need to solder, you don't need soldering to run this kit. Okay, and then lastly, 5 keping double sided tape, standard size. Double sided pun dapat. Yeah. So so everything is here. Okay. So are you all ready? Everyone ready? Okay, sekejap ya. Encik Adrian, ada soalan dekat sini. Dia tanya berapa ringgit, so saya nak share sikit harga untuk kit ini. Kita ada dua, satu light dan juga fan kit. So untuk light kit, yang ni dekat website Cytron, Cytron Marketplace. Boleh search my.cytron.io and then boleh search dekat sini RBT Solar. So untuk light kit harganya RM25. Untuk fan kit RM18. Okay, light kit ni dia mahal sikit sebab kita ada include rechargeable battery tu. Okay, so yang fan kit untuk sekolah kebangsaan RM18 sajalah. Tapi kalau tak silap kita ada offer kan, nanti kita akan stay sampai hujung. Nanti kita akan bagi tahu. Ni interesting ni. Okay, boleh teruskan. Okay, alright, thank you Idris. And then okay, so now kami sambung lah. Alright, let's continue on the project. So all the component is already here. So what we need to do first is, okay, I'll just move this out.
actually box there is actually part of the project lah. The box is part of the project. Okay, that's why we specially designed the box to not only simpan component, but we will use the box for the project. Again, that's why you don't need to purchase material lain lah. Tak payah guna ice cream stick, tak payah beli kertas, you don't need any other extra material. Okay, that's the easy part. Okay. The complete set and lengkap. Yeah, the complete set, everything here. But of course, kami tak limit students' creativity from this box. We want students to explore different material. Sebab kita keep explaining benda ni senang and then tak perlu tu. So jangan ingat macam tak belajar apa-apa pula. So actually kita nak memudahkan kerja-kerja cikgu sebab kita tahu cikgu perlu handle ada ramai murid kan, nak kena explain. So kita harap cikgu boleh deliver everything supaya murid pun dapat follow. Tu the first part lah kita punya intention, supaya pelajar-pelajar boleh buat dan diorang seronok belajar benda tu. So kita tak nak sampai dia susah-susah, sampai diorang stres, apa pun tak belajar kan. So itulah kita punya intention. Okay, teruskan. Yeah, okay. Thank you. So first step is actually to break all the holes. Okay, boleh nampak sini ada lubang, sini ada lubang-lubang on the box. Okay, this is for you to access lah. Access to the inside of the box. So first, you just tekan. Okay. Break this hole. You don't need to use pisau, tak payah guna gunting. Yeah, everything is all pre-cut. So tekan saja. Tekan, even four-year-old student will like this lah. Okay, they will enjoy pressing. Okay, creating the holes. So this is the first step. Okay, lepas tu, tutup box and then you will continue with the solar panel. Okay, solar panel, there's a plastic layer. You can leave it. You don't need to payah ambil keluar plastic layer lah. Dia tak effect ni punya output significantly lah. So, tak payah risau. But of course, you can take it off. Okay. Selalu saya akan take it off lah sebab saya tak suka tengok ada kentut-kentut. Tak cantik. Okay. Come, let's take it off. It will feel very good. Okay. Okay, sekejap ada soalan. Ya. Yeah. Mana? Fan solar kit ada kat Cytron tutorial. Tutorial untuk fan solar kit ada tak kat Cytron tutorial? Actually dekat product page kita dah ada share dah. Yeah. You boleh scan sini kalau ini. So in all the extraction instruction manual kami ada ikut include to instruction video lah. So bila you beli satu set, you can see there's a QR code. Student boleh terus scan dan ikut instruction video from the instruction manual. So, okay, just in case let's say ibu bapa dia tak faham tak pasti what's the project about lah, so dia boleh student can just follow the video and build the project. Okay, and then boleh terangkan yang solar fan kit, dah ada kit anak sedang ikuti untuk belajar. So kita akan buat selepas ni, kita start dengan light dulu. After this, kita akan buat yang fan pula. Don't worry. Okay, we have a lot of time. Yeah. Okay. Alright, so now solar panel. We just use double-sided tape. Okay. Actually, this trains your motor skill lah. Right? For student, right? How to remove solar double-sided tape? Actually right now yang besar pun susah juga nak buang. Yeah. Tak lepas nak buka. Okay. Actually brother Idris ni doctor perfect age right, boleh cuba juga. Ah itulah. Actually dia nak join ni tapi dia dah hilang. Mana dia?
Ada orang tanya. Ada soalan. Mesti puan-puan soalan boleh jawab. Kenapa soalan ni penting ya? Kenapa soalan penting? Ha, daripada ni, Oba, Cikgu Oba. Ha. Patutnya dia soalan, itu. Soalan ni Encik Oba juga yang jawab sebenarnya, tapi dia tanya soalan. Solar penting sebab kalau solar ni maksudnya matahari ke? Matahari penting dalam hidup kita ke? Ni terlalu general. Saya tak nampak soalan dia ke mana. Tapi okey, kalau kata matahari penting sebab kita hidup, tumbuh-tumbuhan perlukan cahaya matahari kan, untuk proses fotosintesis kan. Dia perlukan untuk membesar tumbuh-tumbuhan. Kita pun perlukan cahaya matahari sebab kalau tak gelap je lah dekat bumi ni kalau tak ada matahari. So mungkin jawapan dia berkait dengan apa, tenaga boleh baharu tu lah. Sebab itu yang penting lah. Sebab macam contoh kebanyakannya tenaga kita sekarang yang menggunakan contoh mungkin kita punya kereta ke, kita menggunakan apa minyak, ada certain tenaga yang perlukan apa benda yang tak boleh baharu kan. So solar ni mungkin salah satu benda boleh baharu, dan untuk Malaysia lah, untuk Malaysia memang advantage lah sebab kita memang panas, kita punya kedudukan memang panas dan lembab. So advantage lah kita untuk gunakan solar ni. So kalau tak menjawab mungkin Encik Obo boleh join kejap lagi. Jawab kan sekali. Banyak urai, lebih detail. Okay, so sebelum lekat solar panel dan masukkan wire dalam Iron Man's, Iron Man's tangan. Okay. Just slot in the wire like that, slot in and then stick the solar panel above. Tak kisah mana-mana direction kan? Tak kisah, tak kisah. Ni pun, saya pun first time buat benda ni. So, today I have two student also. Okay. So, just slot in the wire nicely like that. Okay. Okay, dah siap. Okay, dah. Okay. So, ingat sekarang kami belum prepare the component. Okay, next step, switch. Switch. So, okay. Okay, boleh nampak. Rocker switch here. Okay, and then just slot in the wire. Oops. Ah, snap fit the best. Yeah, jun jun. So, lepas masuk, tapi ambil keluar dah. Can, if you want to take out, you need to press. Then push, press and push, or else just not snap fit. So untuk makluman cikgu-cikgu, yang design kotak ni kita punya graphic designer tau. So boleh nampak graphic designer pun ada related dengan digital making. Yeah. Like the accuracy lah, all the design, all the bang semua. Kalau dia tak match, the component tak boleh fit. Okay. Step number three. Okay, ready? Step number three is the main part lah of the project. You kena sambung circuit and then do the remaining touch up. Okay. So the step is very simple. Just 1, 2, 3 and then you are done. Okay, you are done to run the experiment. So step three, once you are ready, I take the most important component and two block terminal lah. But let's look at the step number three first. Letakkan pemegang bateri dan dua block terminal pada bahagian dalam kotak seperti gambar berikut. So kena ikut gambar masing-masing. Okay, it will show you. Okay, kena ikat double sided tape on block terminal juga bateri holder. Okay, so let's do that. Block terminal, and also
battery holder. So I have one block terminal. Okay. So this is another trick lah that I normally do. So I can letak block terminal side by side, and then I will take one double sided tape and I'll put here in between. Oh, letak sebelah sebelah. Yeah. This is just an extra tips lah, tips and tricks. Kalau you tak mau, you want nak guna satu double sided tape for one block terminal, boleh juga. Okay. You have enough double sided tape. This is to help you save one piece of double sided tape for future use lah. You boleh guna untuk spare as a backup. So let's do that. Take off the double sided tape. And then stick half and stick another half. Macam tu. Okay. Nice. Okay, good. Okay, next step. Buka block terminal, double sided tape. Yo, tak ada buku. Tadi dah ada salah seorang cikgu dah tolong jawab kepentingan tu solar tadi tu. Yang ni yang last tu yang best lah, mengurangkan bil elektrik. Ini penting ya. Kira senang cerita matahari tolong bayarkan bil elektrik kita. Yes. And also save the environment lah. Yes. Yes. Okay. So block terminal nak letak atas lubang ni. Okay, if you follow the box, okay, you follow the instruction and locate lah. So just place it here on top like that. Yes, clear view. Okay, next step, I will continue. Stick one double sided tape atas battery holder. Okay. Okey, kepada cikgu-cikgu yang baru join, sekarang kita tengah buat kit untuk LED light solar kit. Solar kit light, okey. So selepas ni kita akan buat yang fan pula. Okey, stick here sini. Okay, so far no tools, or kami guna double sided tape dan snap on lah, right, tight fit. Okay, next step. Ready? Okay, yeah, ready. Okay. Ready. So next step is to connect, sambung all the wires here. We have the block terminal, we have all the wires. So now is to make sure we connect the wire correctly. Okay, so boleh ikut the diagram over here on the instruction manual. Okay, yeah. So the color is very distinctive lah. Ada dua color saja, red and black. Red and black. If the circuit doesn't work, maksudnya polarity salah. Red and black is the polarity of your current flow of the voltage. Okay, so make sure you've equipped them warna. If you, this is how you instruct the student okay, we make sure that kami tak guna all the same color. If you put all red, dia akan banyak very confusing lah for student. Right. So let's connect the switch first, red and black. Okay, hitam over here. So how do we use the block? Operate this thing, tekan, you just tekan and then masuk wire and then let go. Macam tu saja. So now it's in ready.
press, connect, let go. Even press tu pun just dia tak perlu press kuat-kuat lah, just so tak sakit tangan lah, tak, jangan jangan risau tak sakit tangan. We are confident 4 years old can do this, right? Okay. Press, put, release. Okay, so now it connected the switch. Okay. Okay. Next, solar panel. Let's look at the solar panel. So solar panel, there are the polarity juga, red color and black color. Okay, let's connect the red color first. Red color over here. Okay. Okay. And then black color. Black color solar panel together with the black color battery together. Okay, we don't need to pushing wire. You just take them together, hold them together, and then slot in here. Tekan, masuk dua-dua, let go. Okay. Okay. Make sure both stays inside. Okay. Pastikan dua-dua kena kepit lah kan? Ya. Yeah. Okay. Dah. Okay, yeah. Okay, stay. Okay. Next. Okay, this wire for battery, we will leave it last. Bila you pasang ni, you kena tutup halfway of the box. So now kami pasang komponen LED dan diode for the circuit over here. So let's take our LED first. Again, project ini kami focus is for LED lah. So make sure students learn what is an LED and also solar panel after the project. So LED in the concept is very straightforward. Dia ada dua kaki. Okay, one leg is long and one leg short. Okay, it comes in two different polarity. Okay, the long leg is the anode and the short leg is the cathode. Saya masa ajar anak saya pasal LED ni kan, saya cakap lah satu anode, satu lagi cathode. Dia ketawa. Cathode tu kan. Cathode tu pendek. Dia ketawa. So, saja nak share lah. Cathode. Okay, so if it makes them remember easier, then it's the best way to do it, no? Okay, so bila kami connect, kami kan pastilah make sure that the leg is the correct length. Okay, so let's follow back this side. Step number 4 over here, dia akan bagi clearer view which LED leg should go. Okay, if we follow the picture over here, you might not be able to see lah which one is long or which one is short untuk LED. Okay, tak boleh nampak. You just see LED is connected. So you go to next page, step 4, and it shows you, okay, LED positive have to connect to the block terminal at the side of the switch. Black color side, yes. Yeah, so you boleh nampak switch negative, same side dengan positive LED, kaki positive LED. So how do we do it? We just make sure that the long side is at the switch here and short side is over here, just like that. Tekan. Press, push, in. Oh, kan ni ada banyak soalan. Soalan eh?
Encik Uba dah tolong jawabkan lah. Ni dapat kurang karbon dioksida. Saya akan terangkan dalam kekurangan dan kelebihan sebentar lagi sebenarnya. Okey. Bagaimana dengan saiz solar panel dengan jumlah volt yang dijana? Adakah ia dicatat pada buku panduan? Kalau ikutkan solar panel ni, dia boleh bagi 3 volt kalau betul-betul cahaya matahari yang sangat kuat. Cahaya matahari bukan cahaya lampu ke tak. Kita letak dekat luar, cahaya matahari tu kalau betul-betul dia dapat yang maksimum, dia boleh keluarkan 3 volt dan kadang-kadang boleh lebih lah daripada 3 volt. Dia mungkin pergi ke 3.3 volt. Kalau nak apa dapatkan bacaan tu, mungkin boleh guna apa ni? Multimeter. Untuk cek bacaan. Boleh catatlah kan. Ikut masa matahari tu. Tapi dia ada sikit tolerance lah. Alright, plus minus. Ni betul, solar panel tu boleh charge bateri tu macam kereta Tesla. Ha, ni lah permulaan idea Tesla tu sebenarnya. Dia buat chip ni je awal-awal. kalau pasang LED terbalik boleh rosak tak? Untuk pernah cuba tak pasang LED terbalik macamnya polariti dia terbalik ya untuk kit ni? Okay, if you reverse polarity LED, dia terus tak. Tak percaya lah. It won't light up. Tak jalan. So, the voltage is not enough to burn this LED. Kami pilih LED ni sebab dia takes more lah. Cikgu jangan risau lah. Yeah. So, this solar panel dan battery, two battery combined, 2.4 volt could burn the LED. It won't burn the LED. Kira kalau LED tu LED yang biasa-biasa, dia boleh lah menyebabkan LED tu tak boleh guna dah lepas ni. Tapi LED yang kita bagi ni okey. Dia tak efek lah kalau kita pasang polariti tu terbalik. Okey, cikgu-cikgu jangan risau lah. So sebelum ini bila kami set up this kit, kami ada buat stress test lah. Letak atas bawah sunlight, full sunlight dengan LED ni. Okay, if you put 1 hour full sunlight, LED ni dia akan maximum brightness, it will stay maximum brightness lah. Right. But for long term, right, maybe if you put 12 hours, then the lifespan of the LED dia akan drop sikit. Okay, for this LED. Right. But that's why we have battery. You are supposed to charge the battery, then baru turn on the LED. Ia macam satu protective circuit lah. Okay, to make sure that the voltage to the LED is always constant, bukan dari solar panel. Okay, solar panel dia boleh lebih daripada 3 volt and dia boleh 2 volt, 1 volt. So it depends on the sunlight. That's why we have a battery over here. Okay, next step, bend the LED to face the hole. Bend the LED, slowly bend the LED to face the hole, like that. Bagi dia keluar. Ya. Nanti meletup. Okay. Banyak question. Okay, dah. Okay, next step. Diode. Okay, this is the last component lah that we need to connect. So, diode dia ada polarity juga tapi sekarang dia tak. Dia nak indicator bukan kaki dia lah. Kami tak ikut kaki panjang, kaki pendek. Dia bukan macam LED. Tapi diode actually is also LED. LED is over here. Kami ada jawapan dari Joseph. So he said LED is light emitting diode. Dia ada satu jenis diode juga. Okay, but this is the actual diode lah. Diode means that current will only flow through satu direction. It won't go the other way. Okay. If you terbalik, then the polarity, current won't flow through the other direction. They are forward bias lah. They're guna and current flow in one direction only. Okay, so make sure we connect the diode dalam direction betul. Okay, polarity betul. So how do we know which is the correct position? In this instruction manual, okay, you can see that the LED, the diode, they are one white color line, putih. Line putih,
atas diod sini. Can you see? Okay. Yeah. Okay, and then the other side is the positive. The white line is the negative, the cathode line. Okay, the positive side connect to the solar panel, positive. So again, look at your solar panel. This is solar panel positive. So make sure the positive goes into the positive, like that. Okay, we did mention project ini dia suitable for 4 years old, but without guidance, it's very difficult also. But for primary students, it will also need, you will also need a bit guidance, but at least it's something that experimental. Boleh cuba sampai dia betul. Okay, we try to make the instruction manual as conducive, as easy as possible bagi student to start the project. Okay. So you're done. Okay, satu lagi wayar. Okay, yes. We have one more wire. The battery. Okay, so this battery wire you're supposed to connect together with the red color switch over here. So we leave it last because bila you connect, you have to close halfway of the box. Okay. But wire dia tak panjang sangat, so kena tutup sikit. Okay. So this is the one trick question for your student. This wire I am supposed to connect with, okay, the battery wire I'm supposed to connect with the switch positive side. Tapi kalau saya nak connect at the negative side diode, boleh tak? Okay, this is the question you will ask your student. If I want to connect this positive battery wire here, but if I don't want to connect here, kalau saya tak mau pasang kat sini, saya nak pasang sini, boleh tak? So this is something your student should try. And then they will have to explain to you, eh, why boleh juga, why it works, why it doesn't work. Okay, the answer is it will work because the block terminal is the same side. Alright, kalau ikut instruction in the manual, it will tell you to connect over here. Okay, but for me, I will connect here. It's easier to connect also. Okay, so press, let go. Oh, kami ada banyak soalan ni. Yes. Okay, but right now, everything is done. Last step, battery. Okay, quick note lah, I mean, a side note lah. Battery from the box, out of the box, is actually empty. Dia kosong ni, tak ada charge ni. You will need to charge your battery under the sun for at least 10 to 20 minutes to be able to light up your LED. Okay, so this is out of the box, there are the other touch. If you use your multimeter, you measure, okay, it's not 1.2, it's lesser. Okay, so over here I prepared a charge battery lah. Okay, this is already charged, so just connect. Oh, my LED light up already. Okay, come, let's look at the question. Adakah solar panel mengurangkan bil elektrik? Kenapa ia tidak diamalkan secara biasa dalam kehidupan harian, seharian? Ya, memang betul. Dia memang kurangkan bil elektrik. Tapi nanti kita akan jawab sebab nanti lepas perkongsian hands-on ni, nanti Puan Suan akan ada kongsikanlah kelebihan dan kekurangan untuk solar ni. Okay, bagus, bagus. Kita tunggulah, tunggu sampai ini hujung. Ini yang kita nak. Ya. Risau tu nanti meletup macam mana? Saya rasa yang penting polariti bateri tu. Ni yang tadi pasal polariti LED tu kalau terbalik.
So yeah, reminder mungkin masa pasang bateri tu lebih penting lah. Check semua polariti tu, double triple check. Okay, dia punya positif negatif sebelum pasang bateri. Should be bateri lebih familiar lah kan, sebab kita punya remote, TV pun ada bateri. So mungkin yang tu hopefully lebih senang lah. Lagi apa soalan? Bagaimana kita nak tahu bateri tu dah cukup volt untuk nyalakan LED? Ni ada jawapan tak, Cik Adrian? So bila dia, okay, so one way you can do it, bila you charge, I make sure you switch it off lah, jangan buka lah. If you leave it on, bila dia charge, dia akan terus discharge. So dia discharge, you boleh nampak it's charging. Kita so, ada highlight juga kan dekat product page yang kita ada test berapa jam untuk dia charge bateri tu penuh. 20 minutes lah. Penuh kalau nak penuh more than 30 minutes lah. You need to charge more than 30 minutes. And then still depends dekat light jugalah. Kalau light tu betul-betul optimum, cahaya dia kuat, kita boleh charge cepat lah. Kalau mendung-mendung, apa, tak berapa panas, mungkin lagi lama lah. So, but kalau ada full sunlight, you letak bawah sunlight 10 minit, you boleh test terus lah lepas tu. So over here is full charge lah, fully charge. Okay, you can see it's bright and then dia boleh actually tahan lama juga lah. Okay, you can tahan 1 hour plus. Okay, panel solar costly sebab tu tak ramai yang guna. Kita beli bateri mahal, bukan bateri macam dalam kereta tu. Okay, yang ni dia ada tolong jawab tadilah soalan tu. So kita akan ada apa share nanti ujung selepas habis hands on. Sebab selepas ni kita nak tunjuk yang fan pula . Berapa lama sekurang-kurangnya panel solar perlu diletak di bawah matahari sebelum boleh berfungsi dengan baik? Adakah tempoh masa panel diletak di bawah matahari mengikut saiz panel? Tadi Encik Adrian ada jawab. Kalau nak charge bateri tu untuk LED ni lah, untuk charge bateri tu more than 30 minutes lah, itu lebih bagus. Kita ada highlight juga selama 10 and then still depends pada pencahayaan tu juga. Perlu direct lah, tak boleh letak dekat tingkap ada cahaya matahari, itu pun dia tak optimum, so perlu direct cahaya matahari. Kalau tingkap ada tu filter also work lah. LED perlu connect with resistor, right? Thank you. Okay, ni Cik Adrian boleh jawab tak? In this case, kami tak perlu guna resistor. Okay, because the voltage is quite optimum lah for the LED. There's no need of protective resistor to protect LED lah. Right, enough to light up lah. So what we want is kami tak mau losses on the resistor, the voltage losses on the resistor. We want to see the LED light up. At the same time, battery supply the voltage not enough to burn the LED also. So we tested resistor, the LED will become very dim. Tak cukup. Mungkin cikgu dah biasa dengan ada resistor untuk LED. So actually it depends on the LED tu punya voltage, berapa yang dia mampu untuk operate. So dalam case ni kita dah test, memang direct still okay, and then dia tak rosakkan LED tu. Okay, lagi ada soalan? Oh, banyak soalan lah, tak ikut masa. Okay, ni dia bantu jawab. Sekejap, macam mana nak tahu LED biasa and LED yang diguna dalam ini LED sebab tadi kita ada highlight yang LED kita guna dia tak rosak lah kalau polariti even terbalik pun. So ada jawapan tak? Tahu LED biasa. Selalunya kan LED biasa yang senang rosak tu dia kecil tau. Yang ni kita bagi ni besar sikit, dia punya kepala apa LED tu. Kalau yang kecil tu memang senang. And also a different color, dia ada different voltage rating lah. Okay. So depending on the color of the LED, there are some LED example lah, kami guna LED putih, we can't light up in this circuit at all sebab dia tak cukup voltage. Okay, you need to fully charge battery, then maybe you can light up.
Tapi kalau you nak test terus dari solar panel, kalau you tak ada full sunlight, you can't even light up white color LED. So you can try different color LED, tapi dia punya voltage requirement not same lah. So you we choose red color is because dia guna voltage, lower voltage to light up. That's why you can see, oh, it's so bright. Okay. Okay, saya rasa kita proceed untuk fan terus. Pada masa yang sama kita akan cuba jawab lagi lah soalan. Kalau tak, nanti tak sempat pula. Okay, boleh teruskan. Okay, so maybe Suat nak. Suat ada nak present apa-apa? Tentang kelebihan tenaga solar dulu. Okay, so saya akan buat secepat yang boleh sebab kita ada lebih kurang 30 minit je lagi sekarang ni yang tinggal. So, kelebihan tenaga solar. Okey, yang pertama dia adalah sumber tenaga yang boleh diperbaharui. Okey, dari semua kebaikan yang ada pada panel solar ni, perkara yang paling penting, tenaga solar ni kita boleh perbaharui. Dia boleh dimanfaatkan di mana-mana kawasan asalkan ada cahaya matahari, dan tenaga solar tak akan habis seperti tenaga yang lainlah. Tenaga solar akan sentiasa boleh dihasilkan selagi mana wujudnya matahari. Jadi cahaya matahari akan sentiasa ada untuk kita sekurang-kurangnya 5 bilion tahun, iaitu tempoh sebelum matahari akan mati. Ini adalah mengikut kajian saintis lah. Bukan saya main-main sebut je. Okay. Selain daripada itu, okay, betul, dia boleh mengurangkan bil elektrik. Okay, memandangkan tenaga solar ni mampu memberikan keperluan yang sama seperti mana yang kita mahukan dengan menggunakan elektrik. Okay, jadi dia boleh kurangkan bil elektrik kita lah. Tapi berapa banyak yang kita boleh berjimat tu bergantung pada saiz solar panel kita tu dan berapa yang sebab daripada saiz solar panel tu baru kita tahu berapa yang kita boleh dapat kan tenaga elektrik tu. Okay, bila dia menjana lebih banyak tenaga elektrik, kita boleh banyaklah guna. Okay, dan ada juga dekat Malaysia kita ada satu sistem yang bila dia jana, kita ada banyak jenis lah, sama ada dia jana elektrik tu kita ambil untuk kita guna ataupun kita bagi kepada TNB, maksudnya kita jual elektrik yang kita jana daripada solar panel tu kepada TNB, daripada situ kita dapat duit. Kira dua-dua lah, sama ada kita boleh guna ataupun kita boleh kurangkan bil elektrik. Okay? Yang jual tu start dululah, sekarang dah tak ada. Sekarang tak ada dah. Nanti takut ramai yang excited pula, oh boleh bisnes ni. Sebab ya memang apa plan yang tu masa kita boleh jual semula tenaga tu memang best lah. Sebab cuba bayangkan matahari yang kerja untuk kita dan kita boleh dapat duit. Okay, tapi sekarang dah tak ada. Ada ganti yang lain. Kalau mungkin nak tahu lebih lanjut boleh rujuk pada kalau kita ada share link ke tak ada? Tak ada link. Ada. Kejap lagi saya tunjuk. Okay, lepas tu dia aplikasi yang pelbagai. Okay, macam saya kata lah, okay, kalau kita tak nak jual elektrik tu dekat TNB atau kita boleh gunakan sendiri, macam saya cakap lah, untuk guna air panas. Air panas sebenarnya menggunakan tenaga elektrik yang sangat tinggi. So bila kita ada solar panel khas untuk air panas, satu sistem rumah kita guna solar panel tu dah memang mengurangkan tenaga bil elektrik kita lah. Okay. Kemudian kos penyelenggaraan yang rendah. Okay, sebab macam tak ada buat apa-apa pun sebab orang tu datang pasang, sebab kita, bukan kita yang pasang lah, okay. Dia tak ada maintenance yang tinggi lah, okay. Sebab kita just guna je kan daripada tu, sebab so far saya rasa macam abang saya tu pun tak pernah pun tengok balik apa yang jadi dekat dia punya solar panel atas bumbung tu, terbiar je macam tu. Dan sampai hari ni memang dia guna okay je lah. Okay, lepas tu dia adalah salah satu lagi pembangunan teknologi lah. Okay, teknologi dalam industri solar yang sentiasa berkembang ni, baguslah, okay. Sebab sayanglah kalau kita tak guna, sebab tenaga solar tu matahari sentiasa ada. Kalau kita ambil apa yang ada tu, kira macam kita dah membazir satu tenaga yang dah ada. Okay, tapi kita juga ada kekurangannya bila menggunakan tenaga solar, okay.
dia kos yang tinggi. Awal sekali nak pasang tu memang mahal. Saya tak ingat berapa. Tapi bos saya ada pasang tau yang macam Cik Idris cakap kan. Siapa dia... bos tu? Siapa bos tu? Mr. Over. Dia memang ada pasang dekat bumbu rumah dia. Nanti saya share bumbu rumah dia. Dia pasang dekat bumbu rumah dia. Solar panel ni dan dia jual dekat TMB. Jadi passive income lah untuk dia. Ni yang dulu eh. Yang sekarang dah tak ada dah tau. Jangan nanti kita ada TMB kenapa ada kan. Okay, sebab dia satu kos yang tinggi. Tapi satu kos tu sekali je lah sebab nak pasang tu. Okay, lepas tu bergantung pada cuaca. Sebabnya matahari kalau macam kalau tengah musim panas, okey lah dapatlah banyak. Okay, tapi kalau hujan, mendung, susah lah. Okay, walaupun kalau ikutkan matahari tu dah muncul daripada lepas subuh lah katakan dalam pukul 7 tu kita dah nampak matahari kan. Sampailah ke 7 malam baru kita akan dah tak nampak matahari. Kalau ikutkan dekat 12 jam juga kan matahari tu ada. Tapi yang betul-betul matahari tu bagi dekat kita yang kita boleh betul-betul tarik sumber cahaya matahari tu dalam menggunakan solar panel tu sebenarnya 4 jam average dan yang betul-betul optimum hanya 1 jam sahaja. Masa yang betul-betul matahari betul-betul terik lah. Okay, sebab dia memang bergantung pada cuaca. Okay, lepas tu dia menggunakan ruang yang banyak lah. Macam tu kena letak atas bumbung okey lah. Tapi kalau macam saya duduk apartmen tak boleh lah nak letak kan. Nak letak dekat mana kan. Takkan letak bumbung atas sekali. Okay. Dan satu lagi kekurangan tenaga solar ni ada pencemaran lah. Sebab dia pencemaran yang tu sebab dia berkaitan dengan macam mana nak buat solar panel tu. Dia bukan pencemaran yang ni lah tapi photovoltaic solar tu. Okay. Dia ada menjejaskan sedikit alam sekitar. Okay. Seterusnya ni adalah fun fact tentang tenaga solar. Okay, kalau dekat Malaysia, kita tenaga yang boleh diperbaharui ni okay, adalah di bawah SEDA, Sustainable Energy Development Authority. Okay, yang ni pun Malaysia. Dan untuk pengetahuan semua, pada tahun 2019, saya tak ada fakta 2020, pada tahun 2019, Malaysia telah menjana tenaga elektrik menggunakan tenaga solar sebanyak 380 MW. Okay. Kalau kata 1 megawatt tu boleh untuk menampung keperluan 650 buah rumah. Sangat banyak sebenarnya. 1 megawatt. Bayangkanlah 380 megawatt tu dah berapa? Kali pula kan. Memang banyak. So rugilah kalau kita tak ambil apa-apa kebaikan yang diberikan oleh tenaga solar ni untuk digunakan dalam kehidupan seharian kita kan. Okay. Dan kita sebenarnya menggunakan elektrik lebih banyak pada waktu malam berbanding waktu siang. Sebab apa? Sebab waktu siang kita pergi kerja, waktu malam kita duduk rumah. Jadi kita lebih banyak menggunakan elektrik pada waktu malam. Dan waktu malam tak ada cahaya matahari kan. So gelap kita pasang lampu apa semua. Dan ni adalah gambar ni adalah gambar rumah bos saya tadi yang saya cakap tu kan. Dia ada pasang solar panel. Dan satu solar panel dia tu sekarang ni ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ni dekat depan 10. Dekat belakang pun ada lagi 10 dipasang. Dan satu solar panel tu boleh mengeluarkan 250 watt. Okay. Dan kita sebenarnya kalau ikutkan pakai untuk satu lampu lah kan. Satu lampu pun baru 20 watt. Kalau kita bayar dekat TMB pun dia tak kira by watt tapi dia kira by kilowatt. Satu kilowatt 20 sen, 30 sen macam tu. So kalau pasang satu lampu tak sampai satu sen pun sebenarnya. Okay. Ini adalah SEDA tu. Yang ni yang tambahan tu yang apa program yang ada. Betul. Ini program yang ada bawah SEDA lah. Kita ada large scale solar, kita ada NEM. Yang NEM ni kita kena tukar meter yang elektrik kita lah. Dia kita katakanlah kita buat yang macam pasang dekat bumbung kan. Solar panel tu okay, kita simpan energi tu. Lepas tu tapi kita tak jual dekat TMB. Dia akan masuk contoh katakanlah kita dapat 500 watt. Okay, tapi rumah kita cuma guna 200 watt. Jadi kita punya meter tu nanti dia akan jadi negatif. Sebab dia masuk balik.
dia akan jadi negatif, dan bila kita gunakan barulah kita akan tarik balik apa tenaga elektrik daripada tenaga solar kita punya bateri itulah. Jadi kita menggunakan sistem ni kita boleh kurangkan tenaga bukan kita boleh kurangkan bil elektrik rumah kita sebab kita tak pakai daripada TNB. Tapi yang ni adalah digalakkan untuk rumah yang pakai lebih daripada 200 kilowatt sebulan. Kalau tak rugilah. Sebab kita ada lebihan charge. Tak balik modal. Betul-betul. Okay. Ada banyak jenis. Boleh pergi dekat laman web SEDA lah untuk tahu dengan lebih lanjut. Okay, sekarang mari kita sambung dengan saya nak tambah sikit-sikit tadi yang rumah yang pasang solar tu. Apa, lepas dah pasang solar, selalunya kita akan perasan dia punya sikap pun akan berubah lah. Dia akan suka cuaca panas. Macam kita tak suka apa panas kan, berpeluh-peluh kita nak, bila nak hujan ni. Tapi bila dah pasang solar tu, kita automatik akan, oi, bila panas tu kita sangat bersyukur lah. Itu dia punya, saya nampak perbezaan dekat dia. Okay, kita teruskan. Okay, mari kita sambung dengan RBT Solar Kit bersama Encik Adrian. Okay, thank you. Okay, aku minta dalam masa lagi ya, 20 more minit. So here sekarang kami akan sambung project fan kit lah. Solar project fan kit. As of 19 March, we add LED dalam kit ni. Okay, this kit is suitable for SK, kemasan, dan also SJKT. Okay, dia cover project for the SJKT dan sekolah kebangsaan punya activity lah in the textbook. So same like the solar fan light kit, dia ada instruction manual juga. Can you see? Okay, dia ada instruction manual juga. And then similar, you just need to follow the step by step. And then at the end, over here it shows the component lah. And then in the end, you can build different kinds of project. Okay, I'm not gonna explain more. Let's begin. Okay, same step. Step one, press all the hole. Tekan lubang ni. Press all the hole. Okay. So same thing. This project you don't need extra tools lah. Tak payah guna pisau, tak payah guna gunting, tak payah guna glue, tak payah guna hot glue gun. Everything is inside the box. Everything you need here. Okay, the only thing that you don't have from this box is matahari lah. You need sunlight lah. Okay. So same solar panel. Solar panel is 3 volt, 160 milliamp, 0.48 watt. Okay. So same step. Let me build this. Okay, bear in mind that all these component right dalam kit ni semua actually is reusable one. Solar panel is not easy to get destroyed unless you know hammer this up. It's very reusable. After this activity, you can take it out and then go dalam project lain. You boleh guna dalam project lain juga. So, dia bukan macam LED lah. You use and then spoil if you want. Okay, solar panel, it's more durable. Next, see what's inside here. Ada dua block terminal, same push block terminal. One DC motor. Okay, fan blade. Switch, rocker switch. Same thing, soldered and wrap. And then 5 double-sided tape. Okay, let's begin by sticking
2 double sided tape on the solar panel. Okay, I'm going faster a bit. So kalau perasan dia punya kotak, kotak yang sama juga dengan yang LED tu. So yeah, cara pemasangan solar pun sama, switch pun sama. Okay, just nanti masa nak pasang fan tu ada lain sikit lah. Sambil-sambil tu kita cuba tengok soalan yang boleh dijawab. Oh, tadi ni ada tanya pencemaran macam mana ya? Kurang jelas puan. Pencemaran tu semasa nak buat solar tu, bukan semasa kita guna. Semasa nak buat solar tu dia ada menggunakan material yang dia ada efek pada pencemaran. Tapi greenhouse still effect, tak seteruk penggunaan seperti apa, charcoal ke ataupun bahan api yang lain lah. Itu lebih, pencemaran dia lebih teruk lah. Kalau nuklear kena radiasi pula nanti. Radiation kan. Kalau apa, arang semua tu cakul, dia boleh kena apa, asap lah banyak. Bagaimana dengan masa hujan, kalau petir ke boleh menjejaskan solar panel tak? Hujan kalau tak ada cahaya matahari memang akan kurang lah dia punya apa, power dia tu. Tapi petir sampai merosakkan tu setakat ni tak ada, pernah dengar pula kes macam tu. So siang tu tak pastilah. Tapi kalau memang tak ada cahaya matahari, memang tak ada, tak ada kuasa lah, tak ada apa, sumber tu kan, sumber tu tak ada. Berapakah kos untuk pasang untuk satu unit rumah? Yang ni better cikgu terus direct ke website SEDA tu. Rasanya mungkin dia ada link untuk kontraktor-kontraktor yang buat servis ni. Cikgu, dia mungkin based on kontraktor jugalah, and then berapa banyak yang kita nak pasang solar tu. Untuk solar kit ni ada penyelenggaraan tak Encik Adrian? Ada perlu maintenance ke? Sebab dia ada, dia tanya boleh bagi tip penyelenggaraan solar kit tu. Actually there's no maintenance lah for this kit. They're very straightforward. You just need to pasang component. The only maintenance is your LED. If you burn your LED, okay, you need to replace. Everything can be replaced lah. Tapi for fan kit right now, everything over here is actually very durable. Fan blade, solar panel, DC motor, everything is durable over here. Okay, you don't need to do extra maintenance. Yeah, but for school, bila you conduct activity, at least you need a few spare component lah, just in case lah. Okay, but the chances, this thing it won't spoil easily, but it will get lost maybe easier because it's small item lah, right, for class. Okay, kalau order berapa hari akan sampai ke Kelantan? Normally 1-2 hari, tapi still depends pada courier service tu. Mungkin boleh up to 3-4 hari ke, tapi normally 1-2 hari dah sampai lah. Lagi apa, untuk fan kit dalam ada dua LED merah, apa kegunaannya ya? Ada LED ke? Rasa macam tak ada. Ada. For the kit lepas lepas 19th March, kami sudah update lah, tambah dua LED dalam fan kit. Okay, that's actually for student to experiment LED, tapi sekarang dia tak guna rechargeable battery. So later we will demonstrate lah macam mana boleh guna LED. How you can use LED with the solar panel and the fan kit. Okay, is for SJKT, sebab they will use fan and also LED at the same time. Okay, so now fan, I double side tape. So DC motor wire, masuk iron man for stick on top.
Okay. So now we have the cable. So same thing. Follow step 4. Connect to block connector. So same method that I like to use. One double sided cable, they gabung dua block terminal. One, two, okay. Of course, you can use another double-sided tape also. That's enough lah. But right now, in this case, I combine two in one. So you have an extra double-sided tape spare. Okay, and then stick it here. Okay, now let's proceed for the circuit. So we start with switch over here. First red color wire, top. Black color wire over here. So for a big class, it's better to follow a step that you are comfortable, because in the instruction manual they have instruct you which wire should go first. Okay, so the best is you instruct your student, okay, step 1, switch wire merah, okay, pasang atas a red top corner of the block terminal. And then next, solar panel, 2 wires, red and black. Black color go at the top left. And then red, solar panel. Okay, fan switch. And then another one. Oops. Okay, fan switch over here. Okay, for solar fan project, easier compared to the LED project. Betul. Has no rechargeable battery. Sambung-sambung sikit je. Okay. In this project, tak perlu recharge battery, you boleh terus under sunlight. The only requirement is you need sunlight. Kalau tak ada sunlight, you cannot test this circuit. Okay, uji litar dengan meletakkan panel solar di bawah cahaya matahari. Without light, you cannot. So right now, my place is raining. for the fan to light, to turn the fan, you will need quite bright sunlight lah. Okay, not 100%, but maybe 60-50% of sunlight. If you use flashlight, okay, to turn on the circuit, pressing this is to turn on. Okay, this is on, this is off, on. And then you can try to use flashlight, but depending on how strong your flashlight is, my flashlight is not strong, but it should provide a bit force for your fan. Okay, for this case, I can't turn my fan lah. All right, but this is the assemble process. Okay. Mungkin saya boleh tunjuk video. Actually, kita ada share juga video dekat product page. So actually macam ni lah. Okay, kalau direct sunlight tu, fan tu akan terus pusing. Boleh nampak macam ni. Okay, ini untuk pasang sama macam kita tunjuk tadi, and then jap, at last.
Ya. Loading pula. Lama pula loadingnya. Awal tadi ni lah tadi. Ha. Yang ni tadi. Okay, should be macam ni lah. Kalau dia direct je, dia terus on kan fan tu. Tapi sekarang kita tak dapat nak tunjuk live sebab tu lah hujan. Ha, tu sebab saya cakap tadi, dia orang yang dah pasang solar ni, dia akan bertukar sikap dia. Dia panas dia, dia bersyukur betul lah. Okay. Okay. So, for all this solar kit, they are actually the box is for you to introduction lah. They are less suitable for introduction for your student lah. Lepas dia faham kan how each component work, we encourage them, okay, cuba guna material lain to build your circuit. For this case tadi ada cikgu tanya, okay, sekarang dia ada satu LED, what should I do with this LED? Okay, there's many things you can do with this LED. So you have a solar panel, you have a fan. Okay, so in this simple project lah, I have one block terminal, satu fan dan satu solar panel. Saya boleh guna solar panel to light up this LED directly. Okay, so I can just simply connect lah. Let me just easy. Okay, let me remove this. This is quite portable. Still have time like ada 5 minit lagi. Okay. Tak apa. Just share tu je. Okay, let me. This is just to show you lah. With LED, I can light up my LED using fan. Okay, this is renewable energy using wind energy. Okay, so over here, I will connect negative to cathode and positive to anode from my fan. How to light up my LED? I need to blow and spin this fan to light up. Okay. Tenaga angin. Oops. Okay. When the fan spin at different direction, the LED may not light up. So you kena tukar lah. Kena tukar different polarity. Hmm. Because when your fan spin, it will produce voltage. But if the direction is opposite, the opposite direction, then the voltage akan jadi negative voltage. So it won't light up the LED. Means so just try sajalah kalau tak yeah. Nyala, try terbalikkan. Ui. Ada. Tak okay. Cukup laju kot. Wire dah keluar. Wire. Okay. So mungkin kita boleh jawab soalan. Risau murid rosakkan kit tu, tahu je lah murid ni, lain yang dia ajar, lain pula yang dia buat. Okay, actually, kita pun tak nafikan lah, mungkin akan ada risiko murid-murid yang mungkin dia tersilap pasang ke. So that's why kita come out dengan kit ni. Kalau kita bandingkan dengan apa yang ditulis di buku teks, actually kita dah simplify banyak benda sebab kita dah fikirkan pasal benda ni lah. So mungkin akan ada juga yang rosak tapi minimal lah, dalam kadar yang minimal. Okay, lagi kalau order banyak-banyak kits untuk semua pelajar dalam kelas, ada diskaun ke? Yang ini ada. Kalau beli banyak kan, dari situ kalau beli banyak ada bundle dia kan, kalau beli dekat website. Yang ini boleh check dekat website kita ataupun boleh direct dengan sales lah kalau betul-betul nak order banyak. Sekejap lagi. Kit ini kalau dileraikan untuk dipasang semula murid lain, ada kemungkinan akan rosak. Sebab kita guna double tape, so mungkin kotak tu lah, masa kita tanggalkan double tape tu mungkin dia melekat dan dia ada risiko koyak untuk kotak tu lah. Okay, tapi untuk komponen-komponen lain boleh saja tanggal-tanggal atau untuk guna tempat lain.
Okey. Boleh jadi Adrian. Dia selalu macam ni masa demo tak jadi. Yes. Okay, let me flow. Ah. Wow. Ya, yeah, itu dia. Akhirnya. Okay, tenaga angin. Okay. So, mini experiment lah yang student boleh cuba lah. Okay, mm-hmm. And then of course I can remove this and then letak solar panel terus. So kalau ada kawasan yang berangin, boleh consider guna fan. Oh ni ada soalan, perlu letak berapa lama di bawah cahaya matahari untuk nampak kipas itu berpusing. Kalau cikgu tengok tadi, saya ada play video, direct sunlight dia terus on, dia terus jalan. Kit solar kipas ni sesuai untuk SJKT tak? Sebab memang dalam buku teks mereka belajar ni, tapi projek ni dalam bentuk rumah, so sebab tu tanya. Ya, yeah, kit kita memang cover untuk SJSK, SJKC dengan SJKT. Ada, sebab dia ada fan dan juga ada LED. Jadi bergantung pada sekolah lah dia guna yang mana. Sebab tu sebab kita ada buat dua, satu fan, satu yang LED. So yang fan tu fan tu untuk SK, light SJKC. Kemudian SJKT ada guna dua-dua. So depends pada cikgu lah. Kalau murid terkena wayar merah hitam pada solar panel tu, akan terkena elektrik tak? Tak, tak ada elektrik. Sebenarnya kalau renjatan elektrik tu yang kita guna, yang terkena dekat rumah selalunya, dia adalah arus terus selalunya. Arus terus AC. Kalau DC dia tak ada renjatan. DC selalunya kalau volt tu tinggi ataupun current tu tinggi, dia panas. Okay, dia bukan renjatan. Ada spark sikit lah. Dia macam panas lah. Dia panas. So you can touch the wire. Yeah, it's okay lah. Oh, okay. Dah macam-macam dah Encik Adrian tunjuk tu. Puan Suan ada apa-apa nak share lagi ke lepas ni? Dah habis kan? Ya, saya nak share yang paling penting sekali. Okay. So okay. Kita teruskan. Ni dia. Okay, untuk cikgu-cikgu khasnya yang ada daftar dengan cikgu program, Cytron cikgu program, boleh gunakan cikgu solar kit untuk dapatkan kit fan ni secara percuma. Okay, cikgu solar kit ni, kau nampak cikgu solar kit, boleh gunakan kod ni, masukkan masa sebelum nak check out tu, boleh dapat, tapi hanya untuk cikgu sahajalah yang daftar dengan Cytron punya program. Tapi jangan risau, kalau tak daftar, boleh daftar. Sekejap. Boleh pergi daftar dekat sini. Sini. Tapi kejap saya tunjuk. Okay, buka website Cytron. Okay, lepas tu scroll sampai ke bawah. Lepas tu akan ada nampak Cytron for Cikgu Educators Program. Okay, boleh tekan sini. Klik dekat link tu. Okay, lepas tu boleh daftar dekat sini. Sign up as member at Cytron. Okay, boleh register lah, boleh fill in isi borang ni dan lepas tu boleh join juga group Facebook. Okay. Rugilah kalau tak redeem ni sebab sepatutnya tarikh dia hari ni 31 Mac, tapi pagi tadi bos kami berbesar hati, mungkin hari ni matahari terik kot. Mungkin lah cuaca panas hari ni. Yeah. Dia bagi, dia kata kita buka sampai 4 April. Okay. Jadi cepat-cepatlah dapatkan. Dan untuk yang bukan cikgu, okay, jangan risau, kita ada 10% discount. Ini untuk cikgu dan untuk yang ibu bapa yang berminat juga nak bagi anak kan suba, kita ada 10% discount untuk solar kit fan ni lah. Untuk cikgu jugalah sebab yang tadi tu satu cikgu satu kit saja percuma tu. Kalau macam nak beli kit lagi, boleh gunakan kod ni untuk dapatkan diskaun. Okey, ada lagi? Itu saja saya rasa. Okey, so sebenarnya kita dah terlajak 3 minit. Kita target sampai 11:30 saja, tapi tak sangka apa mana saya punya share. Kita punya perkongsian ni dapat respon yang sangat bagus. Okay, so untuk petang ni kita masih ada lagi satu sesi. Jom bina 3D printer bersama Cikgu Goh dengan Encik Ober.
Okay, moderator oleh Cikgu Yu. Jadi ini menarik juga ni, Cikgu Goh yang dia nak pasang 3D printer. So boleh ikuti, kita boleh buat macam-macam dengan 3D printer ni. So untuk pautan borang kehadiran boleh klik pada link ini, gunakan link ini ataupun scan QR code. Pautan akan ditutup dalam masa 1 jam selepas tamat sesi webinar. Kehadiran peserta, guru ataupun pegawai KPM akan didaftarkan secara manual oleh pihak urus setia di SPL KPM. Diingatkan semula supaya masa isi borang tu letakkan double check lah IC, email, sebab itu yang kita kerap terima kesilapan. Okay, double check, triple check, check banyak kali supaya IC dan email tu betul. Okay, kalau cikgu-cikgu berminat nak tahu lebih lanjut, info-info lebih lanjut, boleh sertai kami di Telegram channel group Cikgu Get Certified dan juga informasi SSTP JPN Johor. Okay, ada link Telegram dan juga ada Facebook untuk SSTP JPN Johor. Okay, jadi kita dah sampai penghujung. Kami minta maaf lah kalau ada soalan-soalan yang tak sempat kami jawab, tapi jangan risau, boleh terus ikuti kami macam Cytron. Kita ada Facebook juga, boleh ikuti di Facebook Malaysia. Kita selalu buat perkongsian dan setiap hari Jumaat ataupun Khamis kita ada buat perkongsian klinik digital making. Okay, jadi itu pun boleh tanya soalan-soalan berkaitan pengaturcaraan ke, macam ni kit solar ke, boleh tanya, tak ada masalah. Okay, sebelum kita akhiri, ada apa-apa kata-kata azimat terakhir daripada Puan Suat, Encik Adrian? Saya pinjam kata-kata Cheryl kemarin. Kita ada untuk cikgu. Okay, we are here for you. Ha, sebab kita adanya kita di sini hari ni sebab kita memang nak tolong cikgu-cikgu lah sebenarnya. Ha, memang saya harap sangat bukan cikgu je, ibu bapa pun cuba juga untuk bagi anak minat, tak semestinya tahun 5, kalau apa tadi kata 6 tahun pun boleh cuba kan. Ha, dengan syarat mak ayah kena adalah untuk guide anak masing-masing kan. Cuba, rugilah sebab macam saya pun dah umur berapa masuk sekolah menengah rasanya baru start tahu tentang elektronik. Jadi saya rasa macam sangat bertuahnya kalau ibu bapa prihatin tentang benda ni dan kongsikan dengan anak masing-masing. Okay, Encik Adrian ada kata-kata terakhir? Tak ada. Yeah, same like Suat lah. Just give it a try, bagi opportunity for your student lah. Okay, I think it's more on helping them to buka in the creativity lah during when they learn. So yeah, thank you for joining. Thank you all. Okay, so memang apa yang tadi Suat katakan, memang kita kalau perasan apa yang kita sediakan is not just bundle and then just sell. So kita always find the best solution untuk cikgu-cikgu, untuk memudahkan kerja cikgu, dan yang paling penting belajar dalam keseronokan, itulah tu yang paling penting. Kita tak nak pelajar-pelajar ataupun cikgu stres untuk nak sampaikan ilmu ni. Okey, jadi sampai di sini dulu. Jangan lupa petang ni ada lagi satu sesi. Okey, terima kasih semua. Bye-bye. Terima kasih. Bye. Bye.